Okey, mufakat nasional 1.0 gagal mufakat nasional 2.0 ni boleh berjaya ke? So sebelum aku cerita lebih panjang, lebih baik aku cerita dulu sejarah Mufakat National 1.0 ni apa sebenarnya. Dulu waktu di awal-awal Mufakat National 1.0 baru nak ditubuhkan. Ia bukanlah projek yang untuk aku kecil lah. Ia adalah lembaran besar dalam sejarah politik Malaysia. Selepas kekalahan Barisan Nasional dalam PRU 14 yang lepas, dua-dua parti Melayu Islam terbesar iaitu UMNO dan PAS buat sesuatu yang sebelum ini hampir mustahil. Mereka cuba nak ketepikan sejarah pemusuhan dan cuba untuk bina penyatuan politik Melayu Islam. Benda ini berlaku mesti sebab realiti kuasa waktu ketika ini memerlukan elemen percatuan Melayu dan ingin melawan Pakatan Harapan. So apa jadi selepas tu? Selepas PRU 14, AMNO dan PAS sama-sama jadi pembangkang berdepan dengan Kerajaan Pakatan Harapan dan bermulalah kerjasama ini secara tidak rasmi dan orang mula panggil benda ni macam gencatan senjata politik tak ada piagam, tak ada logo dan tak ada slogan ini cuma hanyalah persahfahaman pada awal-awal dulu dan kemudian keserasian ini mula diuji melalui beberapa siri pilihan raya kecil dan di antaranya di Cameron Highland di Semenyih dan di Rantau bila pas bagi laluan macam ni dan bila Udi Melayu tak berpecah keputusan mula berubah dan disinilah keyakinan terhadap muafakat nasional ni mula terbina dan aku nak cerita kat sini kemuncaknya berlaku pada 14 September 2019 di pusat dagangan dunia putra PWTC dalam himpunan penyertaan umah tu hampir ribu penyokong menyaksikannya hadir bersama pada waktu tu adalah Presiden UMNO Sri Datuk Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dan juga Presiden PAS Tan Sri Datuk Sri Tuan Guru Abdul Hadi Awang mereka menandatangani piagam muafakat nasional matlamatnya jelas iaitu untuk memperkasakan Islam mempertahankan Melayu dan Mui Putra dan dalam masa yang sama untuk menjamin kepentingan masyarakat majmuk berasal asaskan perlembagaan persekutuan. Ini bukan sekadar tentang pakatan pilihan raya. Ini adalah simbol penyatuan Melayu Islam Fast forward, nak jangan cerita lah kan. Pada Februari 2020, langkah Sheraton mula berlaku dan kerajaan PH tumbang. Muafakat Nasional menjadi sebahagian blok yang menyokong pembentukan kerajaan Perikatan Nasional di bawah Tan Sri Mujini Yassin pada ketika itu. Dan di sinilah masalah bermula. Muafakat Nasional pada ketika itu tidak didaftarkan sebagai koalisi rasmi, tak ada unsur mekanisme keputusan bersama dan ia wujud sebagai semangat dan bukannya sebagai institusi. So ini menyebabkan hala tuju Muafakat Nasional ni mula bercanggah. So macam mana keretakan dan kejatuhan Falcon Nasional 1.0 ni boleh berlaku? Ramai yang tak tahu kan? Eh? Ha, ni aku nak cerita. Selepas langkah Sheraton tu, PAS bermula untuk menyertai Pikatan Nasional secara rasmi bersama bersatu. Anda pula enggan menyertai Pikatan Nasional sebab ada bersatu dalam tu. Yang dikatakan banyak orang-orang yang lompat keluar daripada UMNO dan juga UMNO memilih untuk memperkasakan BN Barisan Nasional dan juga ada beberapa isu yang timbul pada ketika itu antaranya adalah tentang pembahagian kursi siapa yang akan jadi dominan dan siapa akan ikut siapa dan pada ketika itu kedua-dua pihak saling tuduh menuduh dan melanggar semangat piagam asal so apa yang jadi adalah menjelang PRU15 UMNO dan PAS bergerak secara berasingan so aku boleh cakap pada ketika itu secara politiknya Mufakat Nasional 1.0 tamat lah tapi pada Disember 2022, nama Muafakat Nasional ni didaftarkan semula sebagai NG oleh Tan Anwar Musa dan bukan lagi sebagai sebuah struktur parti. So kenapa isu Muafakat Nasional 2.0 ni timbul balik sekarang? Ah, sebab masalah asal dulu tak pernah selesai. Undi Melayu masih berpecah, kepercayaan akan umbi makin rapuh dan UMNO hari ini berada dalam kerajaan. Tetapi semakin ramai pengundi Melayu rasa suara mereka makin ngeci. Selain benda tu juga, kenyataan daripada pemimpin DAP yang dianggap kurang sensitif termasuklah komen yang dibuat oleh ahli parlimen Puchong iaitu YB Yobi Yin dia cakap another thing to celebrate year end sejurus selepas keputusan mahkamah melibatkan Datuk Seri Najib Razak ini menjadi pencetus emosi akaun Umbi dan dalam politik ni kita tahu persisi pengundi ni lebih kuat daripada niat sebenar Okay so let's get real sekarang ni kita kena buang emosi sikit kita tengok fakta dan juga numbers Setakat hari ini UMNO mempunyai 26 kursi parlimen kesemua ini sebahagian daripada 30 kursi bahasa nasional Bahasa nasional masih menyokong kerajaan madani dan perkara ini dimaklumkan sendiri oleh Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi Kerajaan hari ini dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan sokongan majoriti 2 per 3 melebihi 147 kursi daripada 222 kursi dan kalau UMNO tarik sokongan pun sekarang kerajaan akan jatuh secara otomatik Baki masih lagi sekitar 124 hingga 130 kursi So, kerajaan sekarang sudah melepasi majoriti mudah untuk bentuk kerajaan yang hanya memerlukan 112 kursi So, maknanya UMNO bukanlah penentu hidup mati kerajaan hari ini Tapi ha, ada tapi ya eh, Kerajaan mungkin akan hilang majoriti 2 per 3 dan juga tekanan politik yang semakin meningkat Dan juga blok-blok seperti gabungan parti Sarawak GPS dan gabungan rakyat Sabah JRS akan mula menilai semula kedudukan mereka. Sebab itulah pimpinan UMNO setakat hari ini masih lagi komited kekal dalam kerajaan demi kestabilan negara. Bukannya sekadar kepentingan politik semata-mata. Isu sebenar AMNO ni bukanlah untuk jatuhkan kerajaan hari ini. Isu sebenar ialah kepercayaan pengundi Melayu esok. Kalau AMNO terus kekal dalam kerajaan Madani ni tanpa garis politik yang jelas, tanpa isyarat penyatuan, tanpa platform yang meyakinkan nak B, pengundi Melayu mungkin tak marah hari ini. Tapi mereka akan simpan dan mereka akan hukum AMNO dalam PRU 16. Sebab itulah muafakat nasional 2.0 sebenarnya relevan sekarang. Bukanlah untuk menggulingkan kerajaan sedia ada bukanlah untuk cetuskan huru hara politik tetapi adalah untuk memulihkan keyakinan pengundi Melayu dan untuk menghantar mesej bahawa AMNO masih ada pendirian dan menguruskan risiko politik sebelum terlambat. Mufakat Nasional 2.0 bukan soal kuasa hari ini, ia soal survival politik Melayu esok. Dan dalam politik yang bertindak terlalu lambat biasanya akan dihukum paling awal. So apa pandangan korang tentang Mufakat Nasional 2.0 ni? Kalau ada pendapat komen kat bawah aku nak dengar pendapat korang.